sambil belek kadang-kadang untuk baca Quran tak perasan. Mungkin ada 2-3 ayat yang boleh melekat di hati kita supaya kita jadikan pengajaran dan iktibar. Kita takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab sekarang ini kita tengah kumpul, kita tengah rancang, kita tengah tabung, kita tengah simpan. Kalau kata kita nak pergi buat haji dan umrah, tiap-tiap bulan ataupun kita akan menabung dah siap-siap, bubuh dah. Sebulan 100, sebulan 200. Aku paling tak ada pun koman nak kena ada dalam bank mesti ada 15,000. Contoh azam nak pergi menunaikan umrah ataupun haji. Jadi simpan, menabung dengan izin Allah. Satu hari nanti insya-Allah moga-moga aku ada peluang macam kawan-kawanku yang lain. Maka kita ada perancangan lah, simpan siap-siap. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, apa yang saya nak bawakan kepada tuan-tuan, kehidupan kita ini kita tengah rancang. Kita tengah rancang nak pergi ke satu rumah, nak pergi ke satu tempat yang tempat itu siapa-siapa pun tak mau pergi. Semua orang. Kalau tanya saya, kalau tanya ibu-ibu dan ayah sekalian yang ada pada hari ini, siapa pun tak mengaku nak berani pergi tempat yang kekal abadi, iaitu lubang kubur. Siapa pun tak berani pergi. Sebab apa? Sebab benda yang kita paling takut. Cuma yang hari ini yang kita duk tengok, jiran-jiran kita meninggal dunia, kawan-kawan kita meninggal aksiden, roboh dan sebagainya. Kita pergi ziarah dia. Betul tuan? Kita tak pernah lagi rasa, dan kita pun tak pernah lalu lagi. Tetapi mau ke tak mau, tetap kita nak kena pergi situ. Sebab Allah Ta'ala sebut wa likulli ummatin ajal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa likulli ummatin ajal. Setiap manusia tak terkecuali akan rasa sakit dan mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka kalau nak tangguh sat pun tak boleh, nak percepatkan pun tak boleh. Ada dah tarikh dia. Maka saya pun ada tarikh, tuan-tuan, ibu-ibu dan ayah sekalian pun ada tarikh. Cuma kita tak tahu lagi bila. Yang pasti kita pun akan rasa macam kita tengok kawan-kawan kita yang dah pergi dulu meninggalkan kita. Kita akan rasa, tetapi kita belum lagi. Tarikh dah ada. Tuan yang dirahmati Allah, ayat Al-Quran yang saya bacakan tadi dalam surah As-Sajdah ayat 11, Allah Ta'ala sebut a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Tuan-tuan, buka dalam surah As-Sajdah ayat 11, muka surat 415, ayat bawah sekali. Sebab Al-Quran ini menceritakan kita tak ada satu yang bohong. Semuanya benar-benar berlaku. Dan perkara ini akan jadi kat kita. Allah Ta'ala rakamkan dalam Al-Quran, qul yatawaffakum malakul maut alladhi. Ada satu perkataan malakul maut. Malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Allah Ta'ala katakanlah, malaikat maut yang diberi tugas untuk mencabut nyawa kamu dan mematikan kamu. Tugas dia. Malaikat-malaikat lain ada tugas-tugas lain. Kalau kita tengok malaikat Raqib dengan Atid disebutkan dalam surah Qaf, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, idh yatalaqqal mutalaqqiya
'anil yamini wa 'anil shimal lidha'id. Aku hantar dua orang malaikat untuk mencatat amal perbuatan kamu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Tak ada terkecuali, tak ada satu perkataan yang terkecuali malaikat akan tulis nyawa kita, akan tulis amal ibadah kita. Itu raqib dan 'atid. Tapi kalau Israel, aku hantar malaikat maut untuk mencabut nyawa kamu dan mematikan kamu. Ini yang kita takut, tuan-tuan. Kita takut sangat-sangat kalau amal ibadah kita tak cukup. Ini yang duk main merempun pagi Jumaat ini. Ini yang ada peluang, ada ruang. Lepas ni, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita jangan tunggu kempen saja. Mainlah macam biasa. Dan kita teruskan menerus buat amal kebajikan, bukan untuk siapa-siapa, untuk diri sendiri. Untuk diri sendiri. Kita kalau simpan duit, kita dapat untuk kita. Kita simpan duit, kita nak pergi buat haji, duit itu duit kita. Dan hari ini kita kena menabung sedikit sebanyak amal kebajikan kita. Kod. Tuan kena. Kalau kita kod, mana tahu diambil secara tak bersedia. Tuan-tuan boleh faham maksud saya? Tak bersedia ni contoh, saya bagi gambaran. Baru tadi duduk minum air kopi dengan dia, contoh. Kan? Baru pagi tadi duduk sembang dengan dia di masjid. Tengok hari ni tak ada dah. Allahu Akbar. Contoh, kan? Tak ada di mana? Contoh, tak ada di kebun dia, pipi menebah. Tak tahu buat apa-apa, tengok. Dia main dia boleh elok. Allah Ta'ala ambil tengah menebah. Baru tadi duduk sembang dengan dia, duduk minum air kopi, cicah ayam. Cicah roti dengan ayam. Duduk sembang belakang masjid. Tengok dia tak ada dah. Petang ni Allah Ta'ala ambil dia. Baik, jadi ayat ini Allah Ta'ala kata, malaikat maut, aku hantar malaikat maut untuk ambil nyawa kamu dan mematikan kamu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya yakin dan percaya, bukan kata saya seorang saja yang takut, tuan-tuan pun turut takut. Sebab malaikat maut ini ada, dia main ambil, dia main dalam keadaan yang kita takut, kita tak tahu macam mana. Baik, yang kedua, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Ayat yang saya bacakan tadi, ayat 12 muka surat 416, ayat atas sekali, tuan-tuan balik cari sikit. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Dalam ayat ni, ayat 12 ni, Allah Ta'ala kata, alangkah ngerinya, alangkah takutnya jika kamu melihat wajah-wajah orang yang berdosa menundukkan kepala di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini, alangkah takutnya, alangkah ngerinya. Kalau kita tengok di hari akhirat nanti, wajah-wajah manusia yang banyak melakukan dosa kepada Allah, malu, tunduk, hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan boleh bayang agak-agak orang yang tunduk, malu kepada Allah Ta'ala ini, dia orang yang banyak melakukan dosa. Tak payah kata lain, semayang, kewajipan dia perlu buat, dia tak semayang. Semayang ni dia buat endah tak endah je. Waktu hari rajin dia buat, waktu hari tak rajin tu 5 waktu dia tinggal semua. Maka satu waktu dia tinggal 2 waktu, 3 waktu. Contoh hari ni, kemarin 25 hari bulan, dia sempat semayang Zuhur, Maghrib, dia sempat semayang Maghrib dengan Isya saja. Subuh dia tak semayang.
Zuhur dia tak semayang,